Skizofrenia merupakan salah satu penyakit mental yang terjadi ke atas lebih kurang 23 juta rakyat di dunia ini. Kadang-kadang kita terlepas pandang mengenai skizofrenia ataupun kita tak ambil cakna mengenai apakah itu skizofrenia. Boleh jadi kita adalah salah seorang daripada 23 juta pesakit yang mengidap skizofrenia, tapi disebabkan kita tiada knowledge maka kita tidak tahu. Skizofrenia merupakan satu masalah kesihatan mental yang terjadi apabila seseorang itu kerap berhalusinasi, setiap hari berhalusinasi, dan mereka juga kerap mendengar suara-suara halus di dalam kotak fikiran mereka yang menyuruh atau mendorong mereka untuk melakukan sesuatu di luar kawalan mereka. Pesakit skizofrenia selalunya cenderung untuk menjadi seorang yang antisosial dan mengidap kemurungan. Kajian menunjukkan bahawa antara faktor yang menyebabkan terjadinya skizofrenia adalah daripada keturunan, daripada kecacatan semasa kelahiran ataupun kecederaan kepada otak. Selain daripada itu, tekanan perasaan juga mampu membawa kepada masalah halusinasi dan juga suara-suara halus di dalam pemikiran kita. Jadi di sini adalah amat penting untuk kita semua cakna mengenai situasi skizofrenia. Masalah skizofrenia ini sebenarnya boleh diatasi. Apa sahaja perkara yang melibatkan mental kita, sebenarnya kita boleh rawat. Bukan sahaja kecederaan fizikal yang boleh dirawat, tetapi kecederaan mental juga boleh dirawat. Salah satu kaedah rawatan selain daripada mendapatkan khidmat pakar kaunseling ataupun psychiatrist, sebenarnya kita boleh menggunakan pengukuhan diri dan melawan semula apa sahaja kata-kata dan persepsi yang ada di dalam kepala kita dengan menggunakan pengukuhan diri yang saya maksudkan tadi. Sebagai contoh, sentiasa berfikiran positif dan katakan kepada diri sendiri, saya sihat, saya sihat, saya sihat, dan ulang perkataan yang sama pada setiap detik dan setiap ketika. Ketika kita melakukan pengukuhan diri, sebenarnya kita sedang cuba untuk mengawal minda kita. Saya yakin dan percaya sebenarnya kita mampu untuk kawal minda kita regardless of whatever is our situation. Sekiranya kita pernah mengalami satu trauma yang teruk, sekiranya kita merupakan seorang yang mengalami kemurungan yang teruk, percayalah bahawa situasi tersebut boleh diubah. Saya bercakap berdasarkan pengalaman. InsyaAllah, semoga bermanfaat untuk dikongsi bersama.